Tasta ini akan melibatkan lebih 300,000 penduduk dan ia akan pokok kuasa mulai pada pukul 12:01 malam ini. Dan seperti yang saya maklumkan awal tadi kepada penduduk Kota Star berdasarkan kejauhan saya tadi, anda tidak digalakkan melakukan pembelian klinik kerana anda masih boleh untuk keluar membeli barang apabila berkuat kuasanya PKPD di daerah Kota Star ini. Dan baik mengikut prosedur operasi standard yang dikeluarkan oleh kerajaan, premis menjual makanan, kedai runcit, warung dan stesen minyak, farmasi, klinik dan hospital masih dibenarkan beroperasi. Manakala restoran dan juga kedai makan walaupun dibenarkan hanya boleh menggunakan kaedah take away sahaja dalam beroperasi daripada pukul 8 pagi hingga 8 malam.